Hello, hai, assalamualaikum. Apa khabar semua? Hari ini saya nak bawa anda jalan-jalan sekitar Balgaum. Kita gerak dengan Uncle Ashfaq, driver USM KLE. Ha, tu dia Uncle Ashfaq. Dia sejak tahun 2010 lagi berkhidmat di USM KLE. So windy eh. Okay, Hospital Prabhakakori. Tempat saya buat praktikal. No, bukan praktikal, klinikal dulu. Okay. Prabhakakori Charitable Hospital. Macam ni lah keadaan dia, sama je macam dulu. Jalan berlubang kan, okay. Tapi tetap ramai orang. This one, free one. Ya, yeah, free one. Ya, yeah, di sini tempat yang percuma lah. Okay. Di sini kawasan ni lah, kecemasan lah, emergency. Emergency. Accident emergency. Accident emergency. Okay, dekat bawah sini. Accident emergency. Okay. Kat sini pintu utama dia lah. Okay. Pintu utama ada air pancu. Air pancu hidup tak hari ni? Tak hidup. Haa, ni hospital lah. Hospital. Ni banyak kedai-kedai ya. Kat sini ni. Macam-macam ada. Ada kedai makanan-makanan ringan. Ada kedai jus. Kat sini. Ringan dekat zaman-zaman student. Aha, ni pintu utama dia. Lembur-lembur di tengah jalan. Yang kat sini ni adalah kedai fish market, kalau rasa siapa ingat. Kat sini lah kita beli ikan-ikan, udang, potong semua. Okay, sekarang ni kita berada di MK Swami ataupun Swami Bakery lah. Dia dah dekat lebih setahun, bukan setahun, 100 tahun sebenarnya di Belgium ni. Memang legend makanan-makanan dia. Itu chicken samosa. Okay, this is what is this? Ah, okay, okay. Chicken sandwich. Mm-hmm. Okay, give me chicken Frankie. So, this is what is it? Chicken chop ah. This one? Oh. Okay, chicken cutlet lah. Okay. How's the samosa? No. Swadesh? Acar. Bohot acar. Okay. Okay, makan samosa dulu senang orang dia. Hot acar eh? Acar eh? Hmm. Very good. Tengok ni Uncle sweet sangat. Belanja muffin pula. Tadi saya belanja dia makan samosa. Thank you Uncle. Syukriya. Zaika dah tutup guys. Tak berniaga dah. Dah super sayang lah dulu. Lamb shredded sesame fried rice dia sedap gila. Okay, maghrib walk. Ada pula maghrib walk. Tak adalah sebab saya sebenarnya dalam jalanan nak ke kedai VJ. VJ ajak makan malam ni. Makan kat mana? Tunggulah. Tapi yang pasti makan kat Mulut. Sekarang kita ada atas motor VJ. Dimakan. Okay, sekarang kita dah sampai ke Momos. Momos nampaknya dah ada perubahan besar eh. Terpindah ke kedai yang lebih besar dan lagi awesome. Okay, jomlah kita masuk. Okay, hari ni kita bersama dengan VJ. Hello VJ. Hi. Hello, say hi to our friends in Malaysia. Hi all, old friends. We are in Momos now. Okay. Come, you also come. Yeah. Kana. Ooh, makanan kita dah sampai. Our food has arrived. Okay, this is Bobby Manchurian, right? Okay, Bobby Manchurian. This is chicken barbecue. Okay, basically, basically gobi manchurian is gobi. Gobi is the cauliflower. Cauliflower in the manchurian sauce. Okay, let's eat. Nampak ni adalah chicken. Chicken fried rice. Masalah jarang sangat dengan sini-sini dulu ya yang ajar makan momos ni. Dia sedap macam biasa je. Tengok buras dia panjang-panjang kan. Panas lagi. So nanti makanlah dengan benda-benda lain. Saya order semua lah. Ayam ada. Apa tu, udang ada. Tadi bunga kopi tadi pun ada. Okay, jom makan. Okay, jadi sekarang kita nak pergi makan ice cream Naturals. Okay, logo pun dah lain. Naturals. Okay, sekarang pun tempat pun dah lain. Dia dekat sebaris dengan PRS Travel apa semua ni. Ke dekat tepi Ramdev.
Okay, let's go. Yang paling sedap dah tender coconut lah. Watermelon okay, okay lah, chiku pun not bad. Okay, ada juga lain lah macam jackpot, eh jackpot tak jackfruit. Okay, si tafal tu adalah macam buah buah nona sebenarnya. Ada juga anjir, tapi bukan anjir yang tu. Anjir ni adalah buah ting. Tak cukup satu, kita tambah satu lagi. Yang ni papaya apa ni apa? Okay, kita, jom kita vlog makanan, makanan-makanan jalanan pula, street foods dekat India. Momos cold coffee apa ni. Kalau makan berdiri ni biasa je dekat India. Ni ada panipuri. Kita letak baji. Terzoom pula muka tempe tadi. Kuah baji ni lah, macam ni, macam roti ada macam kuah-kuah sikit. Itu ais krim. Okay, tu ada sweet corn, ada samosa semua. Ini ada vada puff. Okay, kat sini pula ada dosa dan dosa ekau tak ada lain. Okay, macam jenis dosa kita ada. Ini dosa sebenarnya, ini tosai. Hai. Hai. Okay, kita tengah membeli kain sari, macam-macam jenis warna, corak, pattern, apa lagi.